Di situ jom bersama saya Tarus Tim Muhammad Nazri antara paparan utama. Peguam Latif Akor yang dilantik Ketua Pesuruhjaya SPRM berkuat kuasa 1 Jun lalu. Juga polis buru dua samsin jalanan. Dan ibu bapa Ainul Mahdiah cekal harungi dugaan menanti rawatan di ambang syawak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Peguam dan pengarah eksekutif Lawyers for Liberty Latifah Bibi Koya dilantik sebagai Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM yang baharu berkuat kuasa 1 Jun lalu. Ia sekaligus mencatat sejarah pelantikan wanita pertama mengetuai SPRM sejak Badan Pencegahan Rasuah itu diwujudkan. Dalam satu kenyataan, Pejabat Perdana Menteri memaklumkan Latifah menggantikan Datuk Seri Muhammad Syukri Abdul yang menamatkan kontraknya lebih awal. Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong memperkenankan permohonan Datuk Seri Muhammad Syukri untuk memendekkan perkhidmatan kontraknya yang sepatutnya tamat pada 17 Mei 2020. Keputusan itu dibuat selaras dengan subseksyen 5-3 Akta SPRM 2009. Pelantikan Latifah adalah untuk tempoh 2 tahun. Ia dilihat sebahagian langkah pembaharuan dibuat Putrajaya untuk mereformasikan institusi kerajaan. Sebelum ini, Datuk Seri Muhammad Syukri dilantik sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM selepas Pakatan Harapan PH menguasai Kerajaan Persekutuan pada Mei tahun lalu. Kerajaan turut merakamkan penghargaan kepada Datuk Seri Muhammad Syukri yang telah berjasa kepada negara selama beliau mengetuai SPRM. Sementara itu, Datuk Seri Muhammad Syukri, 58 tahun, menyifatkan misinya sudah tercapai ketika ditanya mengapa beliau memilih untuk berundur lebih awal dari SPRM. Katanya beliau telah meletakkan SPRM di landasan yang betul ketika mengetuai Badan Pencegahan Rasuah itu. Dalam satu kenyataan, SPRM menyifatkan Datuk Seri Muhammad Syukri berjaya memimpin Badan Pencegahan Rasuah itu dengan cemerlang, termasuk menyelesaikan 2 kes berprofil tinggi yang menjadi keutamaan beliau. 2 kes berprofil tinggi berkenaan ialah kes SRC International dan One Malaysia Development Berhad 1MDB membabitkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak. 21 Mei tahun lalu, Datuk Seri Muhammad Syukri dilantik sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM bagi menggantikan Tan Sri Zulkifli Ahmad. Beliau pernah mendedahkan menerima pelbagai ukutan dan ancaman ketika menyiasat kes penyelewengan SRC International dan terpaksa melarikan diri ke Amerika Syarikat pada Julai 2015. Ketika itu, Datuk Seri Muhammad Syukri adalah pegawai yang melengkapkan 2 kertas siasatan berkaitan kes dana RM2.6 bilion yang didakwa dimasukkan dalam akaun peribadi Datuk Seri Najib serta kes SRC International. Beliau bagaimanapun memilih untuk bersara pada 3 Oktober 2016 tetapi kemudiannya dilantik sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM Mei tahun lalu bagi menyelesaikan misinya dalam kes berkenaan. Pelantikan Latifah sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM baharu menimbulkan persoalan banyak pihak sama ada ahli politik boleh dilantik ke jawatan berkenaan. Sehubungan itu, menerusi kenyataan yang dimuat naik ke Twitter, Latifah menjelaskan beliau telah melepaskan keanggotaan dalam PKR sejurus diberitahu dilantik mengetuai SPRM. Sebelum ini, Latifah juga pernah menjadi anggota Majlis Pimpinan Pusat PKR dan menjadi Ketua Biro Hal Ehwal Perundangan Parti Berkenaan. Dua samsin jalanan yang bertindak agresif dalam kejadian di Lebuh Raya Pasir Gudang Johor baru semalam kini diburu polis. Ketua Polis Johor, Datuk Muhammad Khalid Kadir Muhammad berkata, siasatan sedang dijalankan oleh Ibu Pejabat Polis Daerah Johor Baru Selatan bagi mengesan kedua-dua lelaki berkenaan. Rakaman perbuatan suspek tular memaparkan dua lelaki keluar dari kereta dinaiki dan menunjukkan isyarat lucah kepada seorang pengguna jalan raya di dalam sebuah lagi kereta. Berkaitan dengan satu orang, dia kira mengamuk lah. Kan saya dah kata banyak kali, apabila kita tak sabar, inilah jadi dia. Bila kita mengamuk kat jalan raya. So, bila kita mengamuk kat jalan raya, ini dinamakan road rage, road bully dan sebagainya. Jadi sekarang ni, polis JBS sedang mengesan orang tu. InsyaAllah dalam masa terdekat kita akan dapat dia. Dan apabila kita melakukan sesuatu melampaui apa yang dikenaki, maka you have to answer the law.
Salah seorang daripada suspek turut menghentak cermin hadapan kereta berkenaan menggunakan sebilah parang. Kejadian dipercayai berlaku kerana rasa tidak puas hati selepas suspek tidak diberi ruang untuk memotong dalam keadaan jalan sesak. Datuk Muhammad Khalid ditemui ketika melakukan lawatan ke Larkin Central dan Kempas di Johor Bahru siang tadi sempena kempen keselamatan Aidilfitri. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail dalam perutusan sempena Hari Raya Aidilfitri menggesa umat Islam di negara ini untuk kembali kepada fitrah suci setelah berjaya menunaikan puasa di bulan Ramadan. Fitrah suci yang sentiasa menginginkan kehidupan bersama yang harmoni seiring nilai sosial dan kemanusiaan yang tinggi mesti diterjemahkan sebaik-baiknya dengan kedatangan Syawal kali ini. Semasa menjalani ibadah puasa Ramadan, kita dituntut memahami erti takwa yang menjadi matlamat ibadah puasa. Pada hari raya pula, kita dituntut menghayati pengertian sebenar fitrah. Fitrah yang suci membawa manusia menilai sesuatu mengikut pandangan dan kehendak Allah SWT. Dengan kembali kepada fitrah, biarlah segala rezeki kita adalah halal dan taib dan tidak terpalit dengan rasuah, kleptokrasi dan gejala lainnya. Dr. Wan Azizah berkata bagi penganut-penganut agama lain, mereka dapat merasai kemuliaan Aidilfitri ini melalui tingkah laku dan sikap baik yang ditonjolkan oleh umat Islam. Selain itu, beliau turut mengingatkan orang ramai agar berhati-hati di jalan raya dan sentiasa memandu dengan berhemah dalam kegairahan dan kegembiraan menyambut Aidilfitri. Bertemu kembali. Tak kala kaum keluarga dan sahabat handai mereka menyambut Aidilfitri, pasangan suami isteri Ahmad Saifuddin Ahmad Razak dan Nurul Irwani Zaidi cekal mengharungi dugaan menunggu penilaian doktor pakar di London berhubung anak kesayangan mereka Ainul Madiah yang dimasukkan ke sebuah hospital kanak-kanak pada 25 Mei lalu dengan tujuan mendapat rawatan seterusnya. Koresponden TV3 Haliza Hashim mendekati pasangan ini dalam debar menanti rawatan untuk Ainul di Ambang Syawal. Baju raya Ainul Madiah ini ditempah khas untuk sepadan dengan baju ibunya, Nurul Irwani. Seluar ini dirasakan lebih sesuai memandangkan tubuh Ainul Madiah yang sangat kecil walaupun berusia 9 bulan. Sumbangan netizen di tanah air membawa mereka ke London sebagai ikhtiar keluarga ini untuk mendapatkan rawatan seterusnya. Saya dan Irwani yakin yang kalau Tuhan nak ambil Ainul ni awal lagi Tuhan nak ambil. Tapi kenapa lepas dia boleh lepas naik flight selama 9 bulan ni dengan dia bawa pertumbuhan yang semakin hari makin menghimpit. Tapi sampai ke hari ini kita tengok Ainul tu masih lagi kuat. Walaupun 3 hari lepas Ainul ada sikit diuji yang waktu tu mungkin kita rasa, oh Ainul dah nak pergi dah ke. Tapi rupanya dia bangun lagi. Keprihatinan seorang pakar bedah Malaysia yang berpengkalan di London, Dr. Nur Amalina Cik Bakri, telah mengatur satu pasukan perubatan di sini untuk merawat Ainul Mardiah. Doktor pakar termasuk pediatric oncology, radiologi serta pakar telinga hidung dan tekak dikatakan telah menjalankan pemeriksaan dan penilaian ke atas bayi ini. Mereka perlu meneliti imbasan CT dan MRI serta mengadakan perbincangan bagi mencapai rawatan terbaik termasuk perincian proses pembedahan ke atas tumbuhan di mulut bayi berkenaan. Bila dia dengar kalau kita panggil dia, dia akan pandang. Saya akan cakap, kakak, jangan menyerah kalah. Walid dengan mama dia dekat dengan sisi kakak. Lawan, kena lawan penyakit tu dan nanti kakak boleh pergi sekolah, boleh makan, boleh main, boleh jalan-jalan dengan mama dengan Walid. Mesti saya akan cakap perkara-perkara yang positif lah. Tambahnya Aidilfitri yang disambut di perantauan membawa seribu makna demi masa depan Ainul Mardiah. Haliza Hashim, London.
Demi memastikan keselesaan pengguna menyambut Hari Raya Aidilfitri bermula esok, kira-kira 9,300 warga kerja Tenaga Nasional Berhad TNB bertugas sepanjang minggu perayaan ini. Presiden yang juga Ketua Pegawai Eksekutif TNB Amir Hamzah Azizan berkata, tenaga kerja itu melibatkan pelbagai bahagian operasi antaranya stesen-stesen jana elektrik dan jana kuasa, TNB K-Line dan juga pusat-pusat pengurusan bekalan di seluruh semenanjung. TNB juga sudah membuat pelbagai persiapan awal bagi meminimumkan kemungkinan berlakunya sebarang gangguan bekalan elektrik pada Syawal ini. Antaranya menyediakan lebih 50 set jana kuasa bergerak untuk digunakan sebagai punca bekalan alternatif sekiranya diperlukan. Keterujaan orang ramai berbuka puasa di padang dataran Shah Bandar dan pesisir Payang serta kawasan persekitaran Jabatan Angkat atau Drawbridge di Terengganu telah mencemarkan kawasan itu dengan longgokkan sampah. Sikap tidak bertanggungjawab dan mentaliti tahap rendah dengan membuang sampah merata-rata di kawasan itu mendapat reaksi kurang menyenangkan daripada pelbagai pihak. Ikuti laporan Muhammad Ishak Abdi Langah. Walaupun ada syarikat pembersihan yang diberi tanggungjawab oleh Majlis Bandaraya Kuala Terengganu MBKT untuk melakukan kerja pembersihan di kawasan ini setiap hari, tindakan segelintir pengunjung yang tidak bertanggungjawab membiarkan sampah sarap dan sisa makanan berlonggokan di tepi padang dan tepi jalan nyata mencacatkan pemandangan. Difahamkan selepas selesai berbuka puasa, sisa makanan, bekas plastik dan botol minuman ditinggalkan sahaja di kawasan ini tanpa rasa bersalah. Jadi pesanan saya kepada rakyat-rakyat Terengganu ataupun rakyat-rakyat luar juga, tolonglah jaga kebersihan negeri kita, negeri Terengganu Darul Iman ini. Kalau boleh, sampah-sampah tu buang di tempat yang disediakan ataupun lagi baik, buat balik sampah tu ke rumah masing-masing. Kini tak ada lah kita membebankan orang yang nak bersih pada hari ini. Kini orang, dia orang pun ada kerja lain juga sebenarnya. Tapi kalau kita dapat meringankan beban dia orang, apa salahnya? Benda simple je. Gitu. Jadi pesanan saya gitulah. Kalau boleh kita pakat-pakat bersih buat comel negeri kita. Tidak dinafikan, ada juga pengunjung yang berdisiplin dengan membuang sampah di tempat yang sepatutnya. Namun, ada yang mendakwa bilangan tong sampah pula tidak mencukupi menyebabkan sampah berkenaan terpaksa dilonggokkan. Bila makan tu bawa baliklah sampah sarap tu. Sebab kesian dia tengok pakcik duk kutip sampah tu. Penat dia kerja pagi-pagi. Bila tengok tu sedihlah. Penat dia seorang buat kerja tu. So harapan saya tu kalau boleh yang berbuka puasa ke, yang datang dengan family nak ambil gambar ke, kalau boleh tu jaga kebersihan. Jagalah kebersihan. Sayanglah kita tempat lawa tapi setaran kotor. Dijangka timbunan sampah di kawasan ini akan meningkat sempena Aidilfitri apabila semakin ramai penduduk Terengganu yang bertugas di luar mula pulang untuk bercuti. Sejak kawasan ini menjadi tumpuan orang ramai untuk berbuka puasa, sebanyak 12 tan metrik sampah dikumpul dan dihantar ke tapak pelupusan sampah setiap hari. Kegairahan dan keterujaan orang ramai untuk datang melihat Jambatan Angkat Drawbridge yang baru saja dibuka sejak kemarin mengundang rasa tidak puas hati di kalangan pelancong-pelancong yang datang ke sini apabila melihat sampah sarap yang dibuang merata-rata. Dan ia sekaligus melambangkan tahap mentaliti orang kita masih berada di tahap yang paling bawah. Sekurang-kurangnya jadilah masyarakat yang bertanggungjawab sama-sama menjaga kebersihan agar mentaliti kita sama tinggi dengan Tower Drawbridge Jambatan Angkat itu. Laporan Muhammad Isa Abdillah melaporkan. Laporan antarabangsa. Kira-kira 800 wanita dan kanak-kanak Syria yang ditahan di Camp Al-Hol di wilayah Hasakeh, Syria dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing. Kebanyakan mereka terdiri daripada balu, isteri dan anak suspek militan Daesh. Ia adalah perpindahan yang terbesar sejak kekalahan Daesh di Syria pada Mac lalu apabila pasukan demokratik Syria SDF yang disokong Amerika Syarikat berjaya menawan kembali Baghouz, iaitu perkampungan terakhir yang dikuasai militan Daesh berhampiran sempadan Iraq.
Mereka dihantar pulang ke kediaman mereka di Bandaraya Raqqa dan Bandar Taqba dengan menggunakan bas. Kamp Al-Hol yang dikendalikan oleh SDF di Hasakeh pada mulanya dibina untuk menempatkan sehingga 10,000 orang pelarian. Namun, ia kini menjadi tempat pelindungan bagi lebih 73,000 orang. Menurut Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, 92% daripada penghuni kamp berkenaan adalah wanita dan kanak-kanak dan 15% atau sekurang-kurangnya 11,000 yang lain ialah warga negara asing. Usaha menghantar pulang pelarian dari kamp Al-Hol dijangka dapat membantu meringankan beban agensi bantuan yang tidak dapat menampung kebanjiran pelarian di kamp itu sejak beberapa bulan yang lalu. Meskipun dibanjiri dengan rekaan baharu yang telah dimodenkan, hakikatnya masih ramai yang menjadikan baju Melayu tradisional sebagai pilihan. Namun dalam masa yang sama, baju Melayu sebenarnya memiliki maksudnya yang tersendiri. Ikuti laporan wartawan pelatih Zamir Akmal. Esak. Tak pernah dengar lagi pesak. Pesak yang baju dia ada lain tengah tu lah. Pesak tu dia untuk baju Melayu klasik. Baju Melayu klasik dia ada dua lapik di tepi. Ada dua. Tiga. Kalau tradisional ada tiga poket, seluar ada dua poket. Poket tu untuk kegunaan bubur barang lah, macam bubur sampul di raya ke, bubur handphone ke. Punya penggunaan dia, kita boleh letak duit, letak wallet. Barang-barang apa yang perlulah. Dia melambangkan something, saya tak pasti apa, tapi ada masuk-masuk tersirat. Kalau bawah lutut, kalau tak salah saya, untuk yang dah berkahwin. Kalau yang bujang atas lutut. Okay, di mana kalau atas lutut ni baju Melayu tradisional lah. Kalau bawah lutut, baju Melayu Johor. Apa nak tahu lah kenapa ada macam tu. Okay, maksud lima butang tu dia melambangkan kita punya apa? Image lah. Contoh kalau time raya nak cantik, pilihlah butang yang kata cantik lah. Lima butang tu dia bagi Melayu? Untuk rukun Islam. Lima butang bersama dengan lima rukun Islam kita lah. Cekak musang eh. Setahu saya cekak musang ni dia lebih pada dia burau neck lah. Kalau periuk belangnya, apa? Periuk Teluk Belangan saya tak pasti. Kalau Teluk Belangan dia kola dia dekat atas ni. Kalau cekak musang dia tak ada kola, dia bulat kat sini je. Dia ada butang kat sini. Teluk Belangan ni dia tradisi untuk orang Johor, dia akan buat bulat. Dia nampak Teluk Belangan tu memang orang Johor biasa pakai. So cekak musang ni memang tradisi orang Melayu. Mana-mana pun bagi kebanyakan pakai Teluk Belangan cekak musang. Secara ringkasnya, baju Melayu membawa elemen Islami dan sehingga kini menjadi kebanggaan kaum Melayu di Malaysia. Rekaan asli perlu dikatakan dan dipelihara kerana ia menjadi wajah serta identiti warisan bangsa kita. Malah kaya dengan nilai estetik yang berfasa. Baik, sekian paparan edisi 7.